Ini dah repair ni. Assalamualaikum. Salam sejahtera dan selamat pagi Malaysia. Alright, kita bertemu lagi. Dan sekarang kita berada di Jalan Kapar. Mari kita tengok di sini ada roadblock ke tak ada ya. Dalam PKPB ni tak tahu lagi ni. Jalan ni clear, tak roadblock pun. Hidung agak susmat ni pasal hujan. Datang kerja dalam hujan lebat tadi tu. Dah start dah musim hujan sekarang ni. Dah penghujung tahun. Dah bermulanya musim hujan. Dan apabila bermulanya musim hujan macam ni, kita punya pastikan tayar kenderaan kita dalam keadaan yang baik. Ada bunga tebal lagi. Iaitu yang utamanya pasal nak potong air. Dan yang keduanya sistem brake kita pastikan dalam keadaan yang sempurna. Yang mana ada ABS lagi tu tak apalah, tak risau sangat Yang mana tak ada ABS, biasa yang boleh lama, yang dah orang kata dah lama, dah rosak ABS dia kan, sila berhati-hati pandai lah. Tekan brake tu, jangan tekan brake terlampau cekam sangat terlampau kuat. Pasal apa? Takut tayar terkunci dan menggerusuk. Maklum dah musim-musim hujan ni, jalan licin. Jadi untuk jadi mengusung ni amat tinggi risiko dia. Kepada trailer-trailer macam kami ni, yang macam kontena ni kan, itu yang paling kena beringat tu. Takut terjadinya jackknife terlipat pisau lipat. Itu yang paling takut tu. Nak pula jenis trailer kurang makan, jenis tekan brake, kepala sahaja yang makan, pada bubur sahaja yang cekam kunci, trailer loose. Itu yang selalu terjadi tu. Ada beberapa model yang kuat kepala dulu. Itu nak jagalah sikit Seboleh-bolehnya gunakan trailer brake dalam hujan Bukan suruh tarik kunci, tak ada. Bantu dengan trailer brake supaya dapat memberi cekaman yang sekata ada trailer dengan kepala. Kita nak mengelakkan terjadinya jackknife memang tak bersedap ni. Dalam hidung dah tersumbat nak semua kot. Musim hujan ni hujan sikit dah mula dah nak demam dah, sesama dah, apa dah. Maklum dah apabila badan dah meningkat usianya kan. Tapi jiwa tetap muda Jiwa saya macam umur 20. Usia saja yang lebih. Jangan marah. Sekarang ni itulah, saya yang bawa trailer ni sekarang ni, trailer ni kurang makan brake dia. Memang saya kena berhati-hati. Tadi pun dah test, memang kurang makan. Terpaksa bantu dengan trailer brake bagi tembak angin lebih lagi supaya dia lebih cekam pasal terasa, memang ada rasa dia menolak. Tekan brake kaki, terasa dia menolak. Nasib baiklah lori ni indicator elok dan masih lagi berfungsi dengan baik. Tapi semua tak sedap lah, tak berapa confident sangat lah, tak sedap. Kena bantu juga pakai trailer brake. Hujan lagi, mendung lagi ni. Pagi tadi memang selebat-lebatnya dengan anginnya. Naik pula motor. Nasib baiklah baju hujan terbaik. Baju hujan cantik sikit. Kalau baju hujan yang biasa-biasa tu habis. Tapi baju hujan yang cantik ni dia tak tembus air. Boleh redah Dan hari ni agak kurang kereta pasal hari ni dah bermula work from home bekerja dari rumah dah bermula sekarang bagi kawasan negeri Selangor, wilayah dan juga Putrajaya. Memang atas jalan dah nampak berkurangan kereta.
ada nampaklah ketaranya. Kalau tidak selalunya jalan ni jenuh lah, tak lepas kan. Kita sama-samalah kita berdoa agar wabak COVID-19 ni segera pulih daripada melanda negara kita. Sekarang ni nak berjalan pun susah. Saya pun tak berjalan ke mana pun. Balik kerja duduk rumah, hari minggu duduk rumah, tak ada nak ronda-ronda pasal kita nak menjaga tak mau jadi laju dari belakang. Mana kau nak pergi? Bawa tenang-tenang, jangan laju-laju sangat. Orang buatnya brek-brek terusur naya. Kena kat lori tak apa lagi, takut kena kat kereta Lumpur nak ke mana kau ni? Lumpur lagi. Ni mesti budak muda bawa ni. Bawa ada berniaga negeri tu. Boleh cap, saya memang boleh cap tengok ni mesti budak muda. Kalau orang nak berumur, dia tak ada nak berlumpur sangat, dia relax je. Budak muda ni adalah, aduh, bukan semua segelintir. Ada yang bagus, saya tak nafikan. Ada yang bagus, yang lebih baik pada orang yang berumur. Tapi ada juga yang tak pun nak baik kan. Tengoklah lumpur satu pasal. Hujan ni beringat-ingatlah, jangan lagi sangat, jangan nak berlumpur sangat. Sekali ada break, terusur, nanya orang lain. Sempat jangan paksa, jangan sekali nak redah. Kalau corner-corner kata balik lagi susah. Sebut corner-corner terbalik, baru ni terjadi lagi tu. Dekat jambatan Jalan Kapak Kelang Bantin. Atas flyover lipat-lipat tergolek, ada gambar saya ceritakan. Itu pun satu, itu laju tu. Tercabut trailer tu. Mana benda dia macam tu. Lepas tu saya pesan, jangan laju sangat. Bila ambil persimpangan ke Selekong, jangan over sangat. Kita kontena ni, kita tak tahu barang dia dalam macam mana. Kalau tahu tak apa, macam aku cargo, kita suruh barang tu, kita tahu kedudukan barang tu bergerak tak bergerak. Kontena, kita tak tahu barang dia sama ada berikat atau tidak, bergerak atau tidak. Dalam kontena, kita tak nampak pun. Itu yang bahaya tu. Nasib baik ada kosong. Okey lah, rasanya saya tak ada apa lagi saya nak bualkan kan. Cuma nak beringat, nak bagi pesanan lah pada semua, tak kira tunggang motor ke, kereta ke, bawa lori ke kan. Musim hujan di sini berhati-hati . Pastikan kenderaan anda dalam keadaan yang sempurna, tayar yang ada bunga, tak botak, sistem brake yang cantik . Jaga semua tu. Dan jangan untuk tunggang motor jangan berteduh di atas jalan bawah jambatan tu. Kalau boleh duduk dekat divider . Jangan duduk sebelum divider . Takut kereta lempuh ke, lori lempuh ke bila hilang kawalan. Maklumlah musim hujan ni, sekali break menusuk, apa nak dikata kan. Kena jaga tu. Aduh, lori tu pagi lori. Memang saya ngam-ngam je lepas. Lagi sikit lagi sang kaki. Salah tu.
rasanya sampai di sini saja dulu. InsyaAllah kita akan bertemu lagi di lain video. Kalau kita dia panjangkan umur. Assalamualaikum. Bye-bye. Bersilat pula dah. Bersilat atas simen licin. Ada isi. Memang seksa. Aduh.